Ambil budak ni, makan dia. Ayuh. Sejuk lah. Angin kuat lah. Keadaan ni di atas laut. Bila hujan. Sejuk. Very cool. Kalau tak biasa air tenang eh. Macam semalam. Inilah keadaan. Satu hujan. Kalau ombak tinggi tak tahu. Budak nak mandi baru bang. Tahu keluar. Kalau ada budak kecil ni susah sikit lah. Kena hati-hati. Kau tak boleh bawa dia keluar sangat. Aku takut dia jatuh kolam. Happy birthday to you. Happy birthday. Cakap apa Fira? Fira cakap apa? Alah makan tu. Bukan ni. Irfan. Irfan. Marshmallow. Thank you.
baru nak try Lexis. Bukan kan Lexis, Lexis Hibiscus Port Dickson. Welcome to Malaysia. Hibiscus Lexis dari Pantai Cermin. Thank you.
sleep till I come home. Dream.